Dunia kian berubah, perubahan melingkari, melaksana hasrat hati, kejayaan terbukti. Bagulah kau Farhan, tok-tok, slow tok pun sekali Farhan, jangan tok-tok. Kalau slow tok lain jawapannya. Tok-tok dan puan-puan, beri tepuk tangan dan kita persembahkan Farhan. Hey. Everybody. Tunjukkan rakyat Malaysia ini sporting. Sebab ramai pelancong-pelancong luar negara ini. Dia sedang memerhati kita. Jadi tunjukkan kepada mereka. Okey. Setiba saya di pekarangan ini menjadi seorang sukarelawan yang sanggup menyumbang mana-mana badan beliau, mereka juga boleh dilibatkan dalam gerakan I Am For You. Saya dan sekitarnya melancarkan I am for you.